Baiklah, kita sambung semula topik kita berkaitan dengan bulan. Melalui bulan juga, kamu tahu kamu lahir bulan berapa. So, cuba kamu tanya mak kamu ataupun bapa kamu, kamu lahir bulan berapa? Macam cikgu, cikgu lahir bulan Ogos. Bulan kemerdekaan. Ha? Siapa lahir bulan Januari? Februari, March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, Disember. So, setiap murid akan lahir satu bulan. Dia takkan lahir dua bulan. Contoh, cikgu. Takkan lahir bulan Oktober, takkan lahir bulan Ogos. Dua bulan, tak? Setiap orang akan lahir satu bulan sahaja. Macam cikgu lahir bulan Ogos. So, cikgu lahir bulan Ogos. Bulan kemerdekaan. Cikgu lahir pada 6 Ogos. Lepas dah. Dah lepas dah cikgu punya birthday. So, untuk ingat bulan-bulan ni senang je. Dengan kamu menyanyi. Okay, kamu dengar dahulu cikgu menyanyi. Lepas tu kamu akan ikut. Cikgu akan buat dua versi. Satu nyanyian versi sedih. Satu nyanyian versi apa? Versi gembira. Sedih tu maknanya bertempo lambat. Kalau gembira tu tempo dia cepat. Okey, kamu dengar Okay, satu, dua, tiga. Okey. Yang ni tempo lambat ataupun sedih. Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. La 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 la. Okey, cikgu ulang sekali lagi Versi tempo lambat ataupun versi sedih. Januari, Februari, nangis cikgu. March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. La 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 la. Okey, boleh. Itu versi sedih. Sekarang kita akan nyanyi versi gembira pula, tempo cepat, okey? Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, Disember. La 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 la. Okay, semula Semula. Kita akan ambil sekali lagi tempo cepat ataupun gembira. Okay. 1, 2, 3. Januari, Februari, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. La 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 la. Boleh? Okay. Sekarang kita akan gunakan jari pula. Okey, nyanyi gunakan jari supaya kamu tahu bulan berapa. Contoh. Januari, Februari, March, April. Bukan April Ada setengah-setengah cikgu ajar. Tonton lepas dia buat macam ni. Januari, Februari, March, April. Salah. Okey. Cikgu ulang balik. Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September. Ini pun sama. Jangan buat September. Dah berapa dah? Cikgu ulang balik. Supaya kamu tak salah.
Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, Julai, August, September, Oktober, November, Desember. La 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 la. Okay, one more time eh. Jomlah kamu hafal ni. Bila kamu nyanyi, senang kamu nak hafal bulan-bulan dalam setahun. Okey. Tahun satu problem dia apa? Nak hafal ni. Nak hafal ikut susunan. Kadang-kadang dia tahu bulan September. Tapi dia tak tahu September tu bulan apa. Ha. Kalau kamu nyanyi menggunakan jari ni, kamu dapat tahu September tu bulan 9. November bulan 11. Julai bulan 7. Januari bulan 1. April bulan 4. So, gunakan jari kamu. Okay. Januari 1. Februari March. Ah, Februari March. Februari 2. March 3. April 4. Mei 5. Jun 6. Julai 7. Ogos 8. September 9. Oktober 10. November 11. Disember 12. Boleh? Sekali lagi ya. 1, 2, 3. Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, Julai, August, September, Oktober, November, Disember. La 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 la. Okay, contoh soalan. Cikgu nak tanya kamu. Bulan ke bulan ke-9. Bulan apa? So kamu nyanyi. Bulan ke-9 ya. Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September. Cikgu, September. Tahu dah. Okey. Nak test satu lagi. Bulan ke-11 bulan apa? Okey, kamu nyanyi. Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, cikgu. November, bulan ke-11. Okey, bulan ke-7. Okey, bulan ke-7 eh. Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, Julai. Ah, Julai, cikgu, Julai. Okay, seterusnya, bulan ke-4. Buat. Januari, Februari, March, April. Ha, okay, boleh. Cikgu nak kamu nyanyi. Okay, mandi pun nyanyi. Januari, Februari, March, April, Mei. Sambil shower kan? Mandi shower, nyanyi. Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, Disember. La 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 la. Bila kena marah dengan abah, dengan mama ke dengan abah ke, menangis. Januari, Februari, March, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, Disember. La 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 la. Menangis kamu eh. Okey. Boleh. Okey. So, cikgu harap kamu dapat hafal. Ini kamu kena ingat dengan cara menyanyi. Okey, cikgu reka lagu tu. Ha. Itu lagu cikgu tu. Ha, cikgu reka sendiri. Ha, untuk kamu mudah ingat. Untuk kamu mudah ingat bulan-bulan dalam setahun. So, sekian saja PDPR kita pada hari ini. Untuk minggu hadapan, insyaAllah kita akan tengok pula cara untuk kita tengok jam. Pukul 1 macam mana, pukul 2, pukul 3, pukul 3.30, pukul 5 suku. Ha, kita akan tengok pada minggu hadapan. So, sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Bye.